Dari Usman Ibn Affan berkata, Aku mendengar Nabi SAW bersabda, Sesiapa yang membaca, Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi shay'un fil ardi wa la fis sama, wa huwa sami'ul alim. Yang bermaksud, Dengan nama Allah, yang dengan namanya tidak ada sesuatu pun yang dapat memberikan kemudaratan di bumi maupun di langit. Dialah yang maha mendengar lagi maha mengetahui. Sebanyak tiga kali, maka dia tidak akan ditimpa bala yang datang secara tiba-tiba sehingga subuh. Dan barang siapa yang membacanya ketika subuh sebanyak tiga kali, Maka dia tidak akan ditimpa bala secara tiba-tiba sehingga petang ia ini malam. Hadis Rawahu Abu Dawud menurut Syekh Shu'ib Al-Arnud, hadis ini adalah Hasan. Assalamualaikum dan selamat pagi. Alhamdulillah, kita bertemu lagi dalam slot mata pelajaran biologi pada hari ini. Saya, Cikgu Noor Azrina binti Awam Besar bersama saya. Nama saya, Cikgu Widat binti Osman. Okey, Cikgu Widat, hari ini kita akan belajar apa? Hari ini kita akan belajar berkenaan dengan sistem respirasi dalam manusia dan juga haiwan. Okey, untuk pengetahuan semua, topik ni adalah topik biologi tingkatan 4 KSSM. Tapi tingkatan 5 telah belajar topik ni pada tahun lepas. Jadi, student tingkatan 5 boleh jadikan okay, hari ini ulang sebagai kaji. ulang kaji. So, adakah pelajar-pelajar sudah bersedia untuk belajar hari ini? Okey, jom kita mulakan. Jadi, buat permulaan ini, marilah kita bersama dengan Cikgu Azrina. Okey, jom. Okey, seperti yang kita sudah maklum, hari ini kita akan belajar tentang sistem respirasi dalam manusia dan juga haiwan. Okey, jadi pelajar-pelajar tolong sediakan buku nota buku uh, teks dan juga alat tulis untuk memudahkan proses pembelajaran kita pada hari ini. Okay, so saya pun tak sabar untuk mengajar hari ini. So saya harap pelajar-pelajar pun bersemangat juga untuk belajar. Okay, kita tengok dulu. Sebelum kita teruskan dengan lebih detail, kita tengok apa yang pelajar-pelajar kena pelajari hari ini. Okay, yang pertama, pelajar kena mengenal pasti struktur respirasi dalam serangga, ikan dan juga amfibia. Okay, sebelum ni masa tingkatan 3 pelajar dah terbiasa dengan sistem uh, pernafasan bagi manusia, tapi hari ni kita nak tengok serangga, ikan dan juga amfibia. Satu benda yang baru, tapi student semua jangan risau sebab belajar topik ni sangat menarik, sangat best. Kalau dekat sekolah aktiviti makmal cik cikgu-cikgu bio insya-Allah akan buat uh, bedah katak. Okey, kita akan observe ikan dan sebagainya. Alright. So, apa lagi yang perkara kedua yang cikgu akan belajar? Uh, Hari ini Memerihalkan penyesuaian struktur respirasi dan fungsinya dalam pertukaran gas Sebab dalam bahagian ini kita nak faham Macam mana gas itu boleh ditukar antara oksigen dan juga karbon dioksida Pelajar kena tahu kat bahagian mana yang berlaku proses tersebut Seterusnya yang ketiga menghuraikan mekanisma pernafasan bagi serangga, katak dan juga ikan. Jadi ada banyak perkara yang student kena belajar. So cikgu harap pelajar boleh terima dengan uh, relax dan boleh uh, belajar dengan lancar pada hari ini. Okey. Sebelum itu kita cuba ingat kembali. Okey, masa form 1 kamu dah telah uh, belajar mengapa proses respirasi ini penting ke okay, masa form 1 mungkin cikgu akan uh, kamu masih ingat kita belajar tentang tarik nafas dan juga hembus nafas masa tu pelajar juga dah kena tahu gas apa yang terlibat betul eh? gas oksigen dan juga karbon dioksida okey respirasi adalah penting untuk kita mendapatkan tenaga kalau tak ada proses respirasi kita takkan dapat tenaga tetapi kalau tak ada glukosa pengoksidaan makanan iaitu glukosa maka tiada juga tenaga jadi proses respirasi ini penting kelas maksudnya kita kena ada gas respirasi dan kita juga kena ada glukosa baru boleh dapat tenaga tetapi cuba pelajar tengok gambar ini okey komponen dalam gambar raja ini pelajar-pelajar masih ingat lagi pelajar tingkatan 5 masih ingat lagi okey ini ialah kalau tingkatan lima mungkin sebut organel, tapi tingkatan empat kita tukar, kita sebut komponen. Okey, ini adalah mitokondria. Okey, pelajar dah ingat dulu ni, mitokondria ni adalah penting di mana ia merupakan tapak penjanaan tenaga. Okey, tak ada mitokondria, kat mana nak berlaku penjanaan tenaga? Ha, kat mitokondria ni yang paling penting. Okey, seterusnya so ha, gambar roti. Semua suka makan kan? Jadi mengapa pentingnya tenaga? Ha, memang semua pelajar tahu kalau kata tenaga untuk apa? Untuk bergeraklah teacher. Betul tetapi dalam bio kita nak ayat yang berunsurkan sains berunsurkan bio. Jadi jangan buat ayat yang terlalu mudah. Kalau dapat kalau buat terlalu mudah ha, agak sukar juga untuk dapat markah. Okey, mengapa pentingnya tenaga? pengecutan otot untuk membolehkan kita bergerak sebab otot kita contoh ni mengecut dan juga mengendol mengendur barulah boleh melakukan pergerakan nak berjalan nak menari dan sebagainya okey seterusnya pengangkutan aktif bahan biokimia okey itu adalah pentingnya tenaga yang ketiga penyerapan makanan tercerna secara aktif okey penghantaran impuls saraf pembinaan sel baharu bagi pertumbuhan, pengekalan suhu badan, perkumuhan dan juga pembiakan. Okey, itu mengapa pentingnya tenaga. So nak dapat tenaga memang kena makan. Okey, memang kena makan baru ada tenaga. Alright. So kita teruskan struktur respirasi dan penyesuaiannya dalam pertukaran gas. Alright, kita tengok Okay, pelajar jangan confuse. Okey, sekarang kita nak belajar tentang struktur respirasi merujuk kepada pemukaan respirasi bagi membolehkan pertukaran gas berlaku. Kak mana proses pertukaran gas itu berlaku? Contoh kita nak belajar kalau lah manusia melakukan respirasi, memang oksigen akan masuk melalui lubang hidung. Tapi adakah pertukaran gas itu berlaku dalam lubang hidung kita ni? Bukan. Ha, proses pertukaran gas itu bukan berlaku dekat lubang hidung, bukan berlaku dekat trachea lagi, tetapi dalam kita punya paru-paru iaitu alveolus. Jadi alveolus itu merujuk kepada struktur respirasi. Alright, boleh? Kita teruskan. Okey, sekarang kita nak fokus kepada serangga. Struktur respirasi serangga dan penyesuaiannya. Macam mana serangga bernafas? Contoh. Okey, kita tengok. Ah, ha, ini adalah gambar lalat. Okey, nama lalat, nama saintifik bagi lalat ialah Musca domestica. Okey, semua familiar dengan lalat. Okey, kalaulah ada masa pelajar-pelajar boleh ambil seekor lalat dan kamu observe dekat badan lalat tersebut. Jadi, apa yang kamu dapat perhatikan, pada abdomen lalat ataupun belalang ataupun lipas, kamu akan nampak dekat tepi badan dia tu ada lubang-lubang. Ha, tapi dalam bio kita tak sebut lubang, salahlah lubang. Kita kena sebut liang. Cik, liang. Bunyi cakap perlis tu. Okey, so nama sistem dia ialah sistem trachea. Okey bagi serangga sistem trakea memang kena ingat. Okey lepas tu yang lubang tu yang dia kata lubang liang itu kita panggil spiracle. Okey spiracle. Jadi spiracle ini akan membolehkan udara masuk ke dalam badan serangga tersebut. Ha, jadi kita tengok kat tepi dia tu adanya spiracle ada banyak ha? Jadi bila udara masuk okey kalau pelajar tengok teacher tunjuk kat sini Okey, ini adalah spiracle. Udara akan masuk ke dalam trakea. Lepas tu trakea ini akan bercabang halus lagi kepada tracheo. Okey, jadi tracheo inilah merupakan permukaan respirasi bagi serangga. Boleh? Okey, apa yang pelajar kena ingat lagi sekali untuk serangga sistem trakea. Lepas tu kena ingat spiracle. Lepas tu kena ingat tracheo. Alright. Saya boleh teruskan? Okey. Ciri-ciri trachial. Mengapa kita kita um, kena tengok apakah ciri-ciri trachial yang membolehkan dia menjadi permukaan respirasi? Yang pertama, bilangan tra trachial yang banyak. Uh, bila dia banyak, dia akan menyediakan jumlah luas permukaan yang besar untuk pertukaran gas. Jadi lebih banyak oksigen akan diserap masuk dan dapatlah digunakan oleh serangga tersebut. Ha ni gambar serangga ni. Kalau kamu nampak kat tepi ni, okey tu ada banyak spiracle dia satu kat bahagian rongga badan dia ni. Okey, yang ke yang seterusnya, ciri tracheal adalah nipis dan juga lembap. Okey, nipis dan juga lembap, hal ini membolehkan gas oksigen meresap masuk dengan cepat. Okeynya, especially tentang serangga ini, dia mempunyai kantung udara kantong udara ini berperanan untuk mempercepatkan penghantaran gas semasa aktiviti yang sangat cergas. Contohnya kalau belalang tu kena ligan dengan dia punya uh, pemangsa, dia nak terbang laju. Jadi dia nak guna oksigen banyak. Jadi oksigen itu disimpan di dalam kantong udara. Okey? Saya teruskan. Ha, nampak dah gambar ni kan? Ah ha, yang ni semua familiar. Ha, insang sebab kita nak tengok struktur respirasi ikan dan juga penyesuaiannya. Okey, kita tahu untuk ikan terdiri pada insang dan insang ini terdiri daripada barisan filamen yang disokong oleh lengkung insang. Sekali lagi teacher tunjuk kat mana lengkung insang tu. Okey, ini gambar ikan. Jadi saya sarankan kepada student bio, okey kalau tengok dalam gambar rajah mungkin tak menarik. Jadi why not you try at home? ...trialah bersiang ikan kepada siapa yang tak pernah lagi. You all can observe operculum, insang dan juga bahagian-bahagian ikan yang lain. Okey, seronok sebenarnya. Okey, kita tengok ciri-ciri filament insang. Ini ha, dia filament insang. Kan? Okey, yang kamu nampak dekat sini, ha, nampak ada banyak ni panjang-panjang. Lepas tu kamu nampak macam ada satu uh, garisan ni yang keras ni, ha, yang tu kita panggil lengkung insang. Yang ni kita panggil bahagian insang lah. Okey, tapi apa yang kita nak tengok? Ciri-ciri filamen insang mempunyai banyak unjuran nipis dan pipih. Apa dia yang nipis dan pipih tu? Dekat insang tu ialah lamela. Okey, sebut betul-betul. Ikut teacher, lamela. Okey, bilangan lamella dan filamen yang banyak ini memberikan jumlah luas permukaan yang besar. Jadi insang tu kalau dia saiz besar, of course insang dia mesti banyak sebab dia memerlukan gas oksigen yang sangat banyak. Okey? Alright, seterusnya Membran lamela insang adalah nipis dan dibekalkan dengan banyak kapilari darah bagi memudahkan proses peresapan dan pengangkutan gas respirasi. Jadi dekat insang tu memanglah berdarah-darah sebab kat situ banyak kapilari darah. Okey? Boleh. Jadi lagi sekali teacher highlight nipis dan pipih. Apa dia yang nipis dan pipih tu? Lamela. Lepas tu ciri dia lain mempunyai banyak kapilari darah. Alright, kita boleh teruskan. Okey, seterusnya untuk struktur respirasi katak dan penyesuaiannya. Saya tahu ada student yang geli dengan katak. Ha? Jangan kata hampa saja, teacher pun geli juga dengan katak. Tapi masih lagi boleh pegang katak lah kan. Okey, untuk struktur respirasi katak special sikit. Okey, dia ada dua iaitu kulit dan paru-paru. Okey, lagi sekali kulit dan paru-paru. Alah yang ni semua mesti tahu kan sebab katak hidup berapa alam? Dua alam, dia adalah amfibia, right? Alright, seterusnya so, kita tengok dalam keadaan kurang aktif, kata akan menggunakan kulit untuk pertukaran gas. Dan kalau dia duduk diam, tu dia tak melakukan apa, duduk saja tu, dia menggunakan kulit untuk proses pertukaran gas kulit katak kalau ha, kalaulah kamu awak ada peluang untuk pegang katak awak dapat rasakan kulit katak tu nipis dan sangat telap terhadap gas respirasi lagi satu kalau pegang kulit katak juga awak mesti rasa lembap rasa sejuk ha, kan sebab kulit dia sangat lembap membenarkan gas respirasi melarut ke dalamnya okey kalaulah kita kat sekolah kamu mungkin berpeluang untuk menjalankan aktiviti makmal di mana kamu akan bedah katak. So kamu boleh gunting kulit katak tu, kamu tengok bawah permukaan kulit, kamu akan nampak banyak jaringan kapilari darah. Okay, kalau kamu rasa macam tak confident nak buat, teacher pasti cikgu bio kamu akan tolong kamu menjayakan aktiviti, aktiviti makmal tersebut. Okay? Alright, so lagi sekali teacher highlight Di bawah kulit terdapat banyak jaringan kapilari darah Untuk mengangkut gas respirasi Itu ha, dia kulit katak, warna hijau ha, kulit katak Okay, ha, tu kita bawa Kalau kita tengok bawah mikroskop Ada banyak kapilari darah Alright, so kita tengok part satu lagi Sebab kita tahu katak bernafas melalui dua cara Iaitu kulit dan juga paru-paru So kita nak tengok ciri-ciri paru-paru Okay, pemukaan permukaan paru-paru ini berlipat-lipat untuk menambahkan jumlah luas permukaan bagi pertukaran gas okey berlipat-lipat untuk maafkan saya untuk menambahkan jumlah luas permukaan okey seterusnya sama juga membran peparu yang nipis memudahkan resapan gas respirasi yang ketiga dinding peparu yang sentiasa lembap membolehkan gas respirasi melarut ke dalamnya Okey, peparu juga kaya dengan jaringan kapilari darah untuk mengangkut gas respirasi dengan lebih cepat. Ha tu dia. Ni gambar dalam badan katak. Ha, nanti kalau kamu buat aktiviti makmal, memang kamu akan nampak ni semua. Okey. So secara kamu akan seronoklah masa buat aktiviti katak ni. Okey boleh okey kalau pelajar-pelajar perasan dalam bahagian ini semua kita belajar kita nampak ada perkataan yang berulang-ulang mesti ada nipis mesti ada lembap dan mesti ada banyak kapilari darah lagi sekali nipis lembap banyak kapilari darah ha, itu perkataan yang berulang-ulang dalam bahagian respirasi sebab kebanyakan ciri dia adalah sah sama sahaja alright seterusnya Mekanisma pernafasan serangga. Okey. Pelajar, sekarang kita nak masuk dah bahagian mekanisma pernafasan serangga. Okey, pelajar kena tahu manusia dan haiwan mempunyai mekanisma pernafasan yang berbeza. Okey, cuba cikgu nak highlight lagi sekali, pernafasan merupakan proses tarikan dan hembusan nafas yang berulang. Okey. Ah, uh, yang ni teacher. Okey. Alright. Ya. Okey, sekarang kita akan bersama dengan Cikgu Widat untuk belajar dengan lebih detail berkenaan dengan mekanisme pernafasan serangga. Okey. Okey, baiklah semua. So kita akan sambung pula dengan saya berkenaan dengan mekanisme pernafasan. Okey, kalau kita ikutkan kepada a uh, mekanisme pernafasan, hari ini cikgu akan terangkan dua jenis mekanisme pernafasan iaitu mekanisme pernafasan serangga dan satu lagi adalah mekanisme pernafasan bagi ikan. Okey, untuk mekanisme pernafasan bagi serangga pada permulaannya sekali cikgu nak kamu tahu bahawa untuk serangga ni pergerakan dia tu biasanya untuk um, udara keluar dan masuk adalah pada laluan yang sama. Okey, nanti kita akan tengok satu persatu macam manakah laluan dia tu yang sama tu. Okey, pada permulaan sekali apakah poin-poin yang hendak kamu ingat? Okey, yang perlu kamu ingat adalah pertama sekali otot abdomen Okey, pertama sekali adalah kena ada point berkenaan dengan otot abdomen. Okey, yang kedua adalah tekanan udara di dalam trakea. Okey, tekanan udara di dalam trakea nombor dua. Okey, dan nombor tiga adalah arah udara sama ada dia keluar ataupun udara itu akan masuk melalui spiracle. So ada tiga. Satu otot abdomen, Nombor dua adalah berkenaan dengan tekanan udara. Yang ketiga, sorry, tekanan udara dalam trakia. Okey, yang ketiga adalah pergerakan udara keluar dan masuk melalui spirakel. Okey, untuk mekanisme yang pertama, okey kita tengok dulu laluan dia macam mana dia pergi. Okey, pertama sekali udara akan masuk. Dia akan masuk ikut mana? Dia akan masuk melalui spirakel. Okay, bila dia masuk ke spiracle, kemudian dia akan pergi ke trachea. Selepas dia pergi ke trachea, kemudian dia akan pergi ke tracheal dan akhirnya dia akan membawa gas oksigen pergi ke bahagian otot. Dan kemudian ianya akan berpatah balik dari otot akan menghasilkan karbon dioksida masuk semula ke tracheal, kemudian ke trachea, akhirnya keluar melalui spiracle. Okay. Kita tengok satu persatu waktu dia menghembuskan, ah, sorry, waktu dia menarik nafas. Okay. Sewaktu proses menarik nafas, biasanya otot abdomen ini akan mengendur. Okay. Pertama tadi cikgu cakap otot, eh? otot abdomen. Otot abdomen mengendur. Okay. Kenapa dia perlu mengendur? Mengendur tu sebab dia keadaan yang tarik nafas, dia perlu memberikan ruang yang besar. Okay. Kemudian bila dia jadi otot tu mengendur, so tekanan udara dalam trakea akan menurun. Jadi kat luar tu tinggi, kat dalam ni tekanan dia mula turun. So bila kata dia mula turun, ini bermaksud udara daripada luar akan masuk ke dalam. Okey. Jadi tekanan udara dalam trakea tu mula turun, dekat luar tekanan trakea dia adalah tinggi. Jadi udara akan masuk ke dalam melalui Spiracle, okay? Dia akan masuk ke trachea melalui spiracle. So ini proses menarik nafas, okay? Kita tengok pula, okay. semasa dia menghembuskan nafas, okay? Macam mana dia hembuskan nafas? Macam saya kata tadi, laluan dia adalah laluan yang sama, okay? Laluan dia adalah laluan yang sama, okay? Okey, yang pertama sekali macam mana berak? Okay, daripada otot dihasilkan karbon dioksida, okay. pergi ke trakeol, okay, kemudian dia akan keluarkan. Okay, semasa proses menghembus nafas. Okay, pertama, otot abdomen. Apa jadi otot abdomen? Of course lah, otot abdomen dia akan mengecut. Selepas mengecut, jadi tekanan udara di dalam trakeol ni meningkat. So, bila tekanan udara di dalam trakeol meningkat, akhirnya udara ni akan dipaksa keluar sebab tekanan dalam tinggi. Tekanan di luar rendah. Jadi udara akan bergerak keluar melalui spiracle. So ini adalah uh, nama bagi lipas periplaneta americana. Okey, ini adalah American cockroach. Okey, American cockroach. Okey, American cockroach ni biasanya dekat uh, US lah ada ni. Okey, kat mana spiracle? Okey, siapa pernah tangkap ataupun pernah tengok lipas? awak terbalikkan badan lipas tu okay, kalau awak tengok ada segmen-segmen pada badan dia cuba perhatikan di tepi tu dia ada lubang-lubang kecil yang berwarna hitam okey kita akan nampak dengan jelas sebenarnya bahagian spiracle okey kalau nak tahu sebenarnya lipas ni kalau kita nak bunuh dia kamu janganlah spray dekat sayap dia dia susah nak mati Okey, biasanya kalau kita nak uh, bunuh lipas dengan cepat, kita terbalikkan lipas tu baru kita spray dia. Okay, jadi barulah dia cepat mati. Alright, so sekarang ni kita nak pergi yang bahagian yang seterusnya. Okay, iaitu kita nak lihat aa, bagaimanakah proses mekanisme pernafasan bagi ikan. Okay, biasanya ianya dibantu oleh tindakan mulut dan juga operculum. Okay, dekat mana operculum? Operculum ni dia duduk dekat dengan kawasan insang tu. Dia melindungi insang sebenarnya operculum ni. Okay, so kita nak tengok satu persatu. Okay, sebelum kita nak lihat satu persatu macam mana proses mekanisme pernafasan ikan. jadi cek guna kamu lihat dahulu, yaitu perkataan-perkataan yang sangat-sangat penting untuk awak hafal. Okay, yang pertama sekali kena tengok apakah yang berlaku pada bahagian mulut. Okey, kemudian kita nak tengok pula dasar rongga mulut. Dasar rongga mulut tu bahagian mulut bawah dia ni. Okey, sama ada dia akan naik ke atas ataupun dia akan turun ke bawah. Okey, kemudian kita nak tengok bahagian operculum, apa yang berlaku dekat bahagian operculum dia tu. Okey, dia terbuka ke dia tertutup. Okey, kemudian kita nak tengok juga yang keempatnya adalah tekanan rongga di mulut dia. Okey, apa yang berlaku? Kalau tekanan melibatkan tekanan, dia mesti ada sama ada tekanan tinggi ataupun tekanan yang rendah. Sebab apa perlu ada tekanan ini? Sebab dia nak memberikan perbezaan. Okey, bila ada perbezaan inilah membolehkan proses uh, di mana uh, air akan keluar dan juga masuk. Okey, yang terakhir sekali pergerakan air. Air ini dia nak keluar ke? Air ini dia nak keluar nak masuk ke? Okey, kita tengok yang pertama sekali. Okey, jom kita lihat eh. Pertama sekali semasa tarik nafas. Okey, semasa dia tarik nafas, of course lah. Sebenarnya proses tarik nafas ni adalah aliran air di dalam mulut. Maksudnya air akan masuk ke dalam mulut tarik nafas dengan ngam mulut. Ah, untuk. Okey. So jadi mulut ni akan terbuka. Okey, bila mulut dibuka, automatiklah ni ni dia punya rahang dia ni sebenarnya dasar rongga mulut ni kita turunkan. Dah kita ngam Ya, nah, untuk kan. Okey, rongga mulut ini akan diturunkan. Okey, bila rongga mulut ini diturunkan, apa yang berlaku sebenarnya? Di dalam uh, tekanan di dalam rongga mulut ni dia dah berkurang. Okey, sebab dekat luar tu dia tinggi. So bila dalam tu kurang, jadi dia akan menghasilkan satu tekanan. Okey, tekanan tinggi yang di luar sebenarnya menekan operculum tu. Ni operculum yang dekat tepi linga dia ni, dia tertutup jadi nganga mulut pun jadi nganga -ngang. ngah tu. Okey. Jadi operculum tu tertutup. Okey, bila operculum tertutup, jadi banyaklah air akan masuk ke dalam mulut. Okey, bila operculum tertutup, air akan mula masuk ke dalam mulut. Okey, itu baru dia alih, uh, air tu masuk ke dalam mulut. Okey, sekarang ni macam mana pula nak bagi air tu keluar? Okey. Bila dia tadi tu tarik nafas. Okey sekarang ni dia nak hembus nafas. Hembus nafas tu bermaksud dia nak keluarkan air yang ada di dalam mulut dia ni nak pergi keluar. Okey macam mana dia keluar? Okey, cara dia keluar adalah okey pertama sekali Okey, tadi operculum tutup dengan mulut ni ngah ngah tu nga, nga. Okey, lepas tu bila kata dia hembus nafas, hembus nafas ni dia tak keluar kat hidung balik tak. Dia tutup mulut dia tu. Dia tutup mulut, ngap. Dia tutup. Bila dia tutup mulut, so rongga dia ni, dasar rongga mulut ni sebenarnya dinaikkan. am um. naik. Okey? Mulut ni dinaikkan. Jadi, ruang operculum dia ni mulalah dikecilkan. Sebab apa? Sebab tekanan dalam rongga mulut ini, dia dah mula bertambah. Sebab ada banyak air. Okey? So, dia nak keluarkan air tu. Dia nak keluar ke mana? Dia nak keluar pergi ikut insang dan akhirnya keluar melalui operkulum sebab itulah operkulum tadi yang pada permulaannya menganga mulut a tu ini operkulum tutup okey sekarang ni dia tutup mulut hmm bila tutup mulut operkulum pun terbuka ah ha, bila dia terbuka hmm dia terbuka maksudnya air yang ada dalam rongga mulutnya tadi akan keluar melalui insang dan dia akan keluar melalui operkulum dia lalu ikut insang dan keluar ke oper Cooler. Jadi ini adalah proses-proses ataupun mekanisme pernafasan bagi ikan. Okey, proses-proses mekanisme pernafasan bagi ikan. Okey, nampaklah tengoklah kat sini dia godek-godek lah kat situ. Okey, jadi cara proses dia adalah kalau nak ingat, you kena ingatlah antara perkataan-perkataan dia. Pertama sekali adalah perlu tahu bahagian mulut apa yang berlaku. Kemudian di dasar rongga mulut dia tu apa yang jadi? Dia naik ke? Dia turun ke? Lepas tu kita nak tengok operculum dia. Terbuka ke? Dia tertutup ke? Okey. Kemudian kita nak tengok tekanan pada rongga mulut. Dan akhir sekali, arah pergerakan air sama ada dia keluar ataupun masuk. Okey. Jadi kalau untuk serangga tadi apa dia? Okey, serangga ada tiga. Otot abdomen. Okey, sama ada dia mengecut ataupun mengendur tekanan udara dalam trakia tinggi ataupun rendah dan yang terakhir adalah udara yang keluar ataupun masuk melalui spirek. Okey. Jadi kita nak tengok antara soalan-soalan. Jadi Cikgu nak jemput Cikgu Azrina bersama-sama dengan Cikgu okey untuk kami uh, bincangkan soalan-soalan ni bersama-sama ya. Alright Cik Azrina So hari ni kita nak bincangkan ya eh, antara soalan-soalan yang kemungkinan lah uh, ada di dalam soalan exam. Kau ada pelajar hmm. nak tahu macam mana bentuk soalan dia. Aha, okay. Betul. Antaranya, okay saya bacakan ya eh, soalan yang pertama. So, Dengar betul-betul eh, soalan dia, dia nak apa, nanti Cikgu Azrina akan terangkan bagaimana kita nak jawab soalan yang betul. Okay. Terangkan persamaan dan perbezaan di antara organ respirasi manusia dan ikan. Ah, okay. okay, manusia dan ikan. Okay. okay. Uh, soalan macam ni selalunya pelajar confused macam mana cara nak jawab kan persamaan dan juga perbezaan ada yang kata jangan tulis dalam jadual kan cikgu Fidat mm -hmm, tapi sebenarnya kita encourage pelajar untuk tulis jawapan dalam jadual cumanya kena berhati-hati dengan cara penulisan ayat jangan terlalu ringkas sampai tulis sampai pemeriksa pun tak boleh faham mm -hmm. ha? dan buat dash-dash tak boleh tak kalau boleh. boleh dalam soalan kalau dia ada tanya macam ni contoh soalan ni kita bincangkan sekarang mm -hmm. ni cikgu bidat ada persamaan dan juga perbezaan jadi mm. kita suruh student cerita dulu persamaan dia Uh, highlight highlight dulu persamaan, perbezaan Lepas tu soalan ni nak bincang apa? Manusia dan juga ikan okay. Jadi bagi dulu persamaan Jadi pelajar kena refresh balik okay, Dalam uh, topik hari ni kita tak bincang secara spesifik pasal okay. manusia Sebab kita uh, berpendapat pelajar masih ada lagi knowledge yang kamu belajar dulu Masa tingkatan 3 berkenaan dengan uh, manusia mm -hmm. okay, Jadi kita cuba tengok jawapan dulu Cikgu Bidat okay. Apakah persamaan dia? Okay Okey, persamaan dia yang pertama Of course, tadi macam saya dah highlight tadi um, Perkataan yang selalu berulang-ulang tadi Nipis mm -hmm. Kan, lagi lembab Mempunyai banyak kapilari darah Okey. So jawapannya ialah kedua-dua permukaan respirasi itu adalah lembap. Okey, ada explainnya. Okey, pelajar boleh tengok nota sebelum ni. Uh, cikgu, wajib ke kita letakkan perkataan kedua-dua untuk persamaan? Yes, untuk memudahkan uh. ataupun bagi pemeriksa faham apa yang kamu bincangkan sebenarnya kan. Kalau uh, sekiranya kamu tulis lembap saja, uh, lembap tu macam tak komplit kan? Hmm. Jadi kita kena buat ayat yang yang mudah, nah. ya. Yang lebih lengkap, lah, lengkap, lebih lengkap. Ha, lebih lengkap. Sebab ni kan soalan kedua soalan esei ah oh. ha, kan. Okay, seterusnya permukaan respirasi pada lamella dan alveolus adalah nipis. Ha, tadi yang teacher highlight tadi nipis. Kedua-duanya mempunyai banyak lamella, banyak alveolus Okey. Hmm. Lagi satu, kedua-duanya mempunyai jaringan kapilari darah yang banyak. Okey, kalau pelajar tengok nota tu yang explain tu, maksudnya pelajar kena bagi reason Mengapa kena lembap. Ha, contoh teacher bagi dekat sini untuk memudahkan gas melarut dengan cepat. Ha hmm. kena bagi huraian macam tu kan cikgu bidat oh, setuju dalam persamaan tu kita kena letaklah apa huraian, huraian. sekali lah beserta ha. contoh kita boleh letakkan contoh tak, tak, perlu. Contoh, tak perlu depends kepada password dia kalau oh. dia kata terangkan mm -hmm. ha. kalau dia kata nyatakan lain pula kalau dia kata terangkan semua pelajar mesti ada explanation nanti okay, baru boleh dapat markah Oh macam tu. Okey, boleh kita teruskan okay. Cikgu Ridat? Alright. Jadi kita tengok pula untuk perbezaan ya. Ah, uh, perbezaan okay. ni uh, mungkin Cikgu Ridat yang nak explain. Wow. Sebab tadi mekanisme okay. Okay. kalau untuk perbezaan ni, okey lah untuk perbezaan ni kalau saya biasanya saya suka pelajar saya membuat uh, dalam bentuk ayat sebab Cikgu takut pelajar Cikgu lupa. Okey hmm. biasa cikgu membuat perbandingan okey ada setengah cikgu dia suka buat dalam bentuk jadual tapi macam cikgu cikgu risau student cikgu ni dia suka lupa okey hmm. bila dia suka lupa jadi kita pun paksa dia peringat ha okay. dengan cara macam mana bila kita ada buat perbezaan ni udara memasuki melalui hidung di dalam peparu manakala okey di dalam insang hmm. air memasuki ruang operculum menerusi mulut Okey, mesti ada peparu, mesti you nyatakan peparu and then kena menyatakan insang. Okey, kalau yang dalam ini uh, saya tak pasti macam mana cikgu. Yang yang ini kita kira dapat uh, markah ke kalau kita buat macam ni? Boleh yang untuk markah. kita boleh dapat markah lah. Okey, uh, untuk soalan perbezaan uh -huh. uh, tengok macam mana kalau dia ada pairing, kalau Aha. pairing tu complete uh, baru boleh dapat markah. Misalkan oh. kalau pelajar buat satu tu salah, satu tu betul, uh, kemungkinan uh -huh. besar sukar untuk uh, dapat markah lah. Jadi kita memang kena ajar student kita bagi dua-dua tu bagi betul. Uh, ah Masa kita membetulkan yang betul lah. Yes. Okey. Alright, yang seterusnya perbezaan sebenarnya pemuka respirasi bagi manusia adalah alveolus, manakala bagi respirasi ikan adalah lamela dan perbezaan seterusnya adalah untuk hembusan nafas melalui lubang hidung bagi peparu manakala insang hembusan nafas dikeluarkan melalui operculum untuk, untuk ikan lah ya, ya. okey sekarang ni kita lihat pula untuk soalan yang seterusnya Okey, senaraikan perbezaan mekanisme pernafasan bagi serangga dan juga katak. Okey, cikgu Vida. Okey. Okay. Pelajar perlu alert sedikit untuk bahagian soalan macam ni. Uh -huh. Okey, uh, soalan sistem respirasi dia ada dua peka, dua bahagian yang sangat crucial ya yang yang sangat kena ambil serius lah, satu berkenaan dengan struktur respirasi, dia ceritakan tentang struktur respirasi dan satu lagi adalah mekanisme respirasi, actually all, uh, dua tu adalah benda yang berbeza struktur, macam cikgu kata tadi nipis, lembab, banyak kapilari darah tapi mekanisme ni kita nak cerita macam mana oksigen tu boleh dibawa masuk ke dalam badan organisma tersebut, so dia ada a few mechanism yang I mean, macam cikgu Widat telah terangkan sebentar tadi yeah. okay, jadi soalan ni dia suruh terangkan mekanisme jadi pelajar kena highlight mekanisme Okay, so kena ingat yang pertama tadi okay, boleh saya teruskan cikgu Boleh. okey untuk serangga tadi ialah sistem trakea mm -hmm. okey manakala untuk um, katak katak. Ita, katak ialah peparu mm -hmm. uh, jadi kalau boleh buat ayat yang lengkap ya okey lepas tu uh, mekanisme yang pertama bila otot abdomen mengendur maka spiracle itu akan terbuka Ha, hmm. yang tu patut student dapat lah sebab oksigen nak masuk spirkul kena terbuka dulu Okey, lepas tu isi padu abdomen bertambah tekanan udara dalam abdomen akan berkurang jadi barulah udara itu akan masuk ke dalam spirkul dan dia akan melalui trachea dan seterusnya tracheal Okey, hmm. dan at, at the end pertukaran gas akan berlaku antara tracheal dengan sel, sel badan. badan kalau okay. nak tulis lain selain pada dia boleh kan Cikgu Widat boleh tapi kena apa ni lah ikutkan pada prosedur untuk mekanisme lah satu yeah. persatu, kena ikut turutan okay. tapi okay. jangan terangkan kedua-dua pula, satu awak cerita pasal dia tarik nafas, satu lagi hembus nafas, kamu campur aduk kan mm. tengok pada soalan okay. soalan apa, ok hati-hati yeah. dengan ha. uh, kata kerja dalam soalan tersebut, ok manakala untuk kata, Okay. pelajar boleh tengok dekat slide tu Okey okay. untuk baca. kata, okey peparu okey dasar rongga mulut ni diturunkan jadi glotis akan tertutup okey isi padu rongga mulut pun akan bertambah dan biasanya tekanan udara dalam rongga mulut ni berkurang ha, kenapa kita highlightkan rongga mulut berkurang tu warna merah sebab itu point yang penting okey kemudian udara akan masuk ke dalam lubang hidung Udara memasuki peparu dan pertukaran gas berlaku antara alveolus dengan kapilari darah. Hmm. Okey. Itulah caranya bagaimana oksigen boleh dibawa masuk daripada luar masuk ke dalam badan dan seterusnya dihantar ke seluruh sel-sel badan haiwan. Sel -sel Okey, hmm. jantung yang kita okay. belajar pada hari ini. So uh, kita buat ringkasan dulu Cikgu Widad. Mm -hmm. So hari ini, student belajar tentang struktur respirasi iaitu berkenaan dengan macam uh, kalau serangga sistem trakea sebab kita ada trakeol. Mm -hmm. Lepas tu untuk ikan kita ada insang dan juga lamela. Yeah. Manakala amfibia kita ada peparu kita ada paru -paru, dan kulit. kulit. Uh, kan? Okey jadi so Hopefully, hari ini, uh, pembelajaran hari ini sangat uh, mudah untuk pelajar faham. Okay, kalau tak boleh faham juga, tak apa pelajar boleh baca berulang-ulang kali. Memang Bayu memang kena banyak baca. Ha? Dia tak boleh hope baca sekali dapat. kan? Tapi saya pasti cikgu-cikgu bio seluruh Malaysia, macam kita semua ni, uh -huh. memang akan cuba sedaya upaya untuk menyampaikan konten kepada pelajar-pelajar mereka semua. Okay? okay? So, cikgu Bidat, kita teruskan. Okay thank you for being amazing student and best wishes for your future dan cikgu ingin mengucapkan terima kasih kepada uh, kerana pihak MyEd dan juga Jaib setelah menganjurkan satu program yang cukup baik iaitu Perlis mengaji tuition online oke okay, perlis mengaji dengan kerjasama kerajaan negeri perlis dan juga jabatan pendidikan negeri perlis dan saya juga mengucapkan terima kasih kepada panitia balaji negeri perlis kan kerana uh, memilih kami untuk menyampaikan um, Uh, PDPC secara maya secara atas talian dalam slot pelis mengaji ni, yeah. akhir sekali kami juga mengucapkan selamat kembali ke sekolah, buat semua guru-guru seluruh Malaysia dan juga semua pelajar, terutamanya pelajar tingkatan 5 dan juga pelajar tingkatan 6, so pelajar tingkatan 1 Cikgu Bidah? Ha, tingkatan pelajar 4 pelajar tingkatan 1 sampai tingkatan 4 Okey, anda kekallah di rumah dan uh, ikutilah pembelajaran online daripada guru-guru anda sebab kami semua sentiasa bersedia untuk menyampaikan pembelajaran kepada anda. Dengan itu, kami uh, akhiri uh, tuisyen mengaji hari ini dengan ucapan sekian terima kasih dan Assalamualaikum. Bye, Bye. jumpa Bye. lagi. daripada Anas bin Malik radhiyallahu anhu berkata Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah berdoa Allahumma inni a'udzubika minal barasi wal jununi wal juzami wa min sayil asqam Ya Allah aku berlindung denganmu daripada penyakit sopa penyakit gila penyakit kusta dan penyakit-penyakit yang buruk Hadis diriwayatkan oleh Al-Imam Abu Daud dengan sanad yang sahih